True. Iskan trigo kaya jadi cuka deh. Kamu ani. Turu kita ini turu. Biru kering ke macam tajam. Pati ni. Nih dok tanya mau ini buat ramai nih dong ya. Rata ini. Besar ini kemana dong? Wow. Pantaslah anak tipu. Terus terus nanti. Kan mereka merantau banyak. Ya, ini saya bocor. Ini kampung. Ini kampung. Ipi.